Assalamualaikum para pecinta penghobi ikan koi dimanapun anda berada, salam koi sehat. Pada kali ini Maksud Koi akan mereview harga-harga ikan koi berdasarkan ukuran dan jenisnya. Harga ikan koi bervariasi sesuai ukuran dan jenisnya dan coraknya. Maka dari itu biar para pecinta paham. Untuk perbandingan anda membeli ikan koi, silahkan simak video ini selengkapnya. Jangan kemana-mana, tetap stay tune, simak sampai selesai. Siki racing size 42 cm jantan, size 42 cm. Gosiki racing size 42 cm jantan. Gosiki racing size 42 cm jantan. Siro Omosako size 45 BU Motoguro Jos. F1 Siro Omosako size 45 BU Motoguro Jos istimewa. F1 Soa Isa istimewa size 40 cm. F1 Soa Isa size 40 cm. F1 Soa Isa size 40 cm. F1 Soa Isa size 40 cm istimewa. F1 Soa Isa size 40 cm istimewa. F1 Soa Isa size 35 cm istimewa. Size 35 cm istimewa. F1 Soa Isa size 35 cm istimewa. Calon artis size 35 cm istimewa. Size 35 cm import non serti Soa Isa size 45 BU istimewa. Import non serti Soa Isa size 45 BU istimewa. Import non serti Soa Isa size 45 BU. Import non serti Soa Isa size 45 BU. Import non serti Soa Isa size 45 BU istimewa. Motoguro Jos. 1 Tanco Soa Isa Motoguro Jos size 45 BU. F1 Tanco Soa Isa size 45 BU Motoguro Jos istimewa. Size 45 BU Motoguro Jos istimewa. Size 45 BU Motoguro Jos istimewa.